Tuan Yang di-Pertua, sememangnya kerajaan sentiasa mengambil berat dan amat prihatin dalam membangun dan membela nasib rakyat di Sabah dan Sarawak dalam agenda pembangunan negara. Sehubungan itu, sebagaimana projek Lebuh Raya Utara Selatan telah mentransformasikan pembangunan dari Perlis ke Johor, kerajaan akan mula membina Lebuh Raya Pen Bonio sepanjang 1,663 km melibatkan jajaran Sarawak sepanjang 936 km dan jajaran Sabah sepanjang 727 km dengan kos pembinaan sebanyak RM27 bilion. Menerusi NBOS, NBOS, NBOS pula, satu lagi mini UTC dan RTC masing-masing di Sabah, Sarawak akan dibuka bagi memudahkan urusan masyarakat di pedalaman dan bandar. Membina klinik kesihatan di Tenom, Sabah dan Lubuk Antu, Sarawak serta menaik taraf kemudahan di Hospital Tawau. Kerajaan akan turut menyediakan perkhidmatan perubatan nuklear dan radioterapi bagi merawat pesakit kanser di Hospital Wanita dan Kanak-Kanak di Likas, Sabah.